KWSP catat pendapatan pelaburan RM64 bilion untuk 9 bulan pertama pada tahun 2025. Tapi apa kesan dia kepada rakyat? Pertama sekali, potensi dividen akan meningkat lebih tinggi. You kena faham ya, duit yang kurang carung bulan-bulan masuk dalam akaun KWSP itu sebenarnya bukan duduk diam bawah bantal tetapi KWSP akan laburkan dalam equity, bond, hartanah dan juga pasaran antarabangsa. So, bila investment yang KWSP ni buat dapat keuntungan, you sebagai ahli akan dapat dividen yang lebih tinggi. So maksudnya simpanan kita ya, hopefully lah boleh berkembang lebih banyak lagi pada tahun ini. Kedua, simpanan you akan jadi lebih selamat insyaAllah sebab KWSP bukannya invest semua duit-duit yang dipegang tu dekat dalam satu tempat saja, tetapi dia akan diversify kan dia punya investment. Jadi kalau market tempatan Malaysia lah ada masalah tak ada peningkatan ataupun peningkatan yang lambat sedikit. Investment dekat tempat lain dekat luar negara contohnya boleh cover. So nak tanya lah pernah tak you guys dengar yang KWSP mengalami kerugian? Yes memang ada untuk untuk sesetengah investment dia. Tetapi secara overall, jumlah pulangan dia adalah lebih banyak daripada dia punya kerugian. Sebab tu historically pulangan dia tidak pernah ada negatif. Tidak pernah bawah daripada 4% dalam masa terdekat ini. Nombor tiga risiko ya. Yeah. Kena ingat yang dividen KBLSP tak boleh jamin setiap tahun sama. Sebab dia bagi dividen based on pendapatan yang dia betul-betul dapat pada tahun tersebut. Turun naik keuntungan dia ni bergantung kepada pasaran global, ekonomi dunia, harga saham dan sebagainya. Semua benda ni ada risiko untung atau rugi. Jadi walaupun KWSP untung banyak sekarang, tidak semestinya dia akan terus untung dan tidak akan rugi selama-lamanya. Jadi walaupun kita dengar berita yang KWSP untung banyak sekarang benda ni boleh berubah-ubah terutama sekali bila dah dekat dia punya end of fiscal year. Jadi anda tanya lah, korang ada tak buat caruman tambahan? Tak kisahlah sama ada korang carumkan extra tiap tiap bulan ataupun korang letak lump sum. Ataupun adakah korang prefer untuk duit RM100,000 tu kalau korang ada? Letak dekat tempat lain dan dekat manakah tempat-tempat itu?